Assalamualaikum and welcome back to my channel. First, aku nak ucapkan terima kasih pada siapa yang dah subscribe channel aku dan pada siapa yang belum subscribe, korang boleh subscribe. Okay, untuk video kali ni, aku ada nak buat review sikit pasal jam yang aku baru beli tadi. So, ni dia. Aku beli jam Amazfit Neo. Sebelum ni, Amazfit dia banyak keluarkan jam-jam yang berkonsep moden. Untuk jam ni aku beli pun sebab dia punya design nampak berbeza. Memang nampak unik sebab dia macam ala-ala retro macam tu kan. Lebih kurang macam Casio, G-Shock. So aku akan buka dulu, kita tengok dulu dalam dia. Ini user guide. Ada charger. So ni dia Amazfit Neo. Design dia simple bagi aku. Memang ala-ala retro lah, macam Casio tu lah. Dan kalau korang ingat Casio 91W lah, kalau tak silap aku. So ni dia, inilah rupa dia. Nak kata nipis sangat, tak ada lah nipis sangat, tapi nipis lah juga. So jam ni dia ada 3 pilihan colour. Dia ada colour orange, dia ada colour hijau, and then dia ada colour hitam. Yang macam aku beli ni lah, colour hitam. Kualiti dia pun nampak macam okey lah. Dia punya body dia plastik, tapi plastik yang dia pakai ni nampak macam berkualiti. And then dia ada button kat sini, 1, 2, 3, 4. Display dia hanya black and white je, dia tak ada colour-colour. Dia macam jam digital biasa. Jam ni tak ada touchscreen eh, semuanya menggunakan button tepi ni. So apa yang bestnya dekat jam ni kan? Okay, jom kita tengok. Aku akan on dulu. So untuk on kan dia, korang tekan lama-lama dekat select ni dalam 2 saat macam tu. Jam ni korang tak boleh gunakan lagi ya, selagi korang belum binding ya. So korang kena connectkan jam ni dengan phone korang. Jadi untuk connectkan jam ni dengan phone korang, korang perlu pakai app Zap. Ni dia. So app Zap ni, apa yang korang kena buat, korang pergi dekat profile, add my device ni. Dan pergi dekat wash, agree. So ambil bahagian wash without a QR code. So dia akan scan jam korang. So benda ni kena tunggu sikit lah. So ni dia, dia dah jumpa Amazfit Neo kat sini. So korang just tekan je kat Amazfit Neo tu. So bila korang dah dengar bunyi tu, korang just tekan select. Once bila dah connect dengan telefon korang, korang boleh tengok incoming call, and then korang boleh set alarm melalui telefon. App alert. App alert ni maksudnya macam notification daripada WhatsApp, daripada Facebook, Telegram, Instagram, YouTube, calendar. So korang boleh on kan. And then korang ada juga function untuk idle alert. Idle alert ni bila korang duduk lama, once bila korang duduk lama, dia akan remind korang untuk bangun supaya exercise. Then dia boleh find watch. Kalau korang tercecer ke jam korang ni kan, tak tahu dekat mana, korang just pergi dekat app dekat phone korang tu, just find watch, dia akan bunyi ya. And then korang boleh set jam korang ni korang nak pakai dekat left ataupun right. And then ni lagi satu, jam ni dia punya display always on. Tapi kalau macam tengah, kalau dekat tempat gelap ke apa, korang tak nampak. Bila korang on kan benda ni, function ni, maksud dia bila korang angkat je tangan korang, macam sekarang ni kan, korang tengah pakai, so bila korang angkat, dia akan on lampu. And then lagi sekali, macam tu. Then dia ada heart rate detection. So ni yang sangat berguna lah untuk jam ni. And then dia ada display setting. Display setting ni korang nak susun atur dia punya features yang korang boleh tengok daripada jam korang. Kejap lagi aku akan tunjuk. And then ni sound setting. So korang boleh set sama ada korang nak onkan sound dia untuk key tone. So kalau aku off key tone ni, maksud dia kalau aku tekan dia tak ada bunyi. Tapi once bila aku on, dan bila aku tekan, dia ada bunyi. Untuk incoming call, watch alarm, app alert, so korang boleh set kan lah sama ada korang nak bunyi ataupun tak. And then weather setting. So untuk weather setting ni, korang boleh tengok weather melalui jam korang je. So dengan apps ni juga, korang boleh guna function daripada jam ni untuk track korang punya sport, macam untuk running, cycling dan walking. Untuk jam ni, dia ada 3 jenis sport je. So jam ni dia tak ada GPS,
tapi GPS yang digunakan, dia guna dekat telefon korang punya GPS. So bila korang nak running tu, korang kena bawa phone lah. So tadi tu daripada app dia. So yang ni aku nak tunjuk kat korang function yang korang boleh tengok daripada jam ni. So bila korang tekan up ni, korang boleh tukar dia punya information kat sini. Yang ni dia punya distance, so korang boleh check jarak korang dah jalan berapa jauh untuk hari ni. Yang ni calorie, so korang boleh tengok berapa banyak calorie yang dah bakar untuk hari ni. So yang ni weather yang aku cakap tu, so korang boleh tahu dia punya temperature. And then nanti dia akan berubah-ubah ni. Kalau macam hari tu panas, dia akan tunjuk matahari kat sini. And then ni do not disturb. Kalau korang tak nak jam ni bunyi ke apa ke, korang just tukar kat sini. Nak tukar ni korang tekan dekat select ni. So dia akan tukarkan mode dia off ke on ataupun smart. Kat sini aku off. So ni stopwatch. Stopwatch macam biasa, kalau korang tekan ni dia akan jalan lah. So ni alarm. Korang boleh setkan alarm melalui jam ni. So korang tak perlulah pergi buka app untuk setkan alarm tu kan. So daripada jam ni korang boleh setkan alarm. So ni Pi. Pi ni Amazfit, dia develop satu measurement untuk skor korang punya kesihatan. Skor tu dia ambil kira daripada korang punya heart rate, daripada sleep assistant korang, dan daripada korang punya step ataupun aktiviti yang korang buat. Dia punya skor dia daripada 0 sampai 100. So ni heart rate, jam ni boleh check heart rate korang. Dia punya heart rate ni boleh dikatakan accurate juga. And then ni battery indicator. So battery dia boleh tahan 28 hari. Itu yang Amazfit bagi tahulah. And then ni step. So ni step ni dia kiraan korang punya langkah untuk setiap hari. Berapa step yang korang dah jalan. So lagi satu function, bila korang tekan dekat button back ni lama-lama, so dia akan nyala backlit warna biru. So kalau korang nak buat sport, nak running, nak walking ataupun nak cycling, korang kena buka app untuk startkan dia. So ni lah rupa kalau korang pakai jam ni. Dia punya size memang ngam-ngam tangan. So tak besar sangat dan tak kecil sangat. Daripada segi berat dia, dia memang sangat ringan. So untuk backlit dia, dia ada function automatic on. So kalau korang jatuhkan tangan korang, and then bila korang angkat balik, dia akan on lampu tu. So jam ni juga dia ada alert incoming call. Bila orang call korang, korang akan ada dapat alert daripada jam ni. So, contoh. So kalau korang tekan button ni, dia akan silent. And then kalau korang tekan dekat button bawah ni, dia akan reject call. Korang tak boleh jawab call ni sebab jam ni dia tak ada mic. So untuk jam ni juga dia ada alert untuk SMS ataupun WhatsApp atau apa-apa app lain. So contoh sekarang ni aku akan test untuk WhatsApp. So korang ada nampak dia akan alert sini app dan tambah satu. Tapi kelemahan jam ni dia tak boleh baca WhatsApp tu ataupun SMS tu. Okay, so ni charger yang dia bagi. Charger ni bukan charger magnetik, dia hanya clip charger. So cara dia, korang just clip dia dekat sini. Korang just boleh pasang clip kat sini. And then nanti korang masuklah dekat power bank ke ataupun plug ke mana-mana kan. Jam ni pula dia boleh masuk air sedalam 50 meter, iaitu 5 ATM water resistant. Yang tak best dia, jam ni dia tak ada vibration. Kalau korang tengok jam-jam Amazfit yang lain, dia ada vibrate. Once bila notification masuk, jam tu akan vibrate. Tapi jam ni dia tak ada vibrate. So dia just ada bunyi je. Bagi aku, jam ni sebenarnya Amazfit dia target user yang memang betul-betul suka dekat jam macam G-Shock, macam Casio. Dia macam jam-jam lama kan, macam nampak macam jam biasa je. Dia target dekat orang-orang macam tu. Jam ni harga dia RM149.
So korang rasa berbaloi tak dengan harga RM149 ni? Bagi aku berbaloi sebab aku memang suka design ni. Dah lama dah aku tunggu design yang macam ala-ala retro, tapi dalam masa yang sama dia ada function-function yang kita boleh track kesihatan kita, macam heart rate, sleep monitoring. Bagi aku dia sangat berguna dan berbaloi lah untuk harga dia RM149. So bagi pendapat aku, jam ni kalau korang yang suka design yang ala-ala retro macam ni, yang bila korang pakai tu tak nampak macam fitness tracker, tak nampak macam smartwatch, nampak macam jam biasa je, tapi dalam masa yang sama dia nakkan beberapa fungsi daripada fitness tracker macam heart rate, sleep monitoring, beberapa sport mode yang diorang nak pakai. So jam ni memang sesuai lah dekat korang dan dia boleh jadi berbaloi. Tapi kalau korang yang penting kan dia punya function dan tak kisah dia punya design, so jam ni korang boleh tolak tepi dulu lah. Jadi aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. Kalau korang belum subscribe, subscribe dan like kalau korang suka. Thank you.